Mana ada? Mana ada? Ada dalam sidang harian online. Online. Dia serah kuasa sebagai Perdana Menteri pada saya. Serah kuasa kepada YB Lingguan Eng. Mungkin sebagai Perdana Menteri. Saya sudah cakap banyak kali bahawa Pakatan Rakyat hanya ada satu calon untuk Perdana Menteri, iaitu Dato' Sri Anwar Ibrahim. Dan untuk saya sendiri sebagai secara peribadi, saya tak minat untuk jadi Perdana Menteri kerana saya tak layak. Ada ramai yang lebih layak daripada saya selain daripada Dato' Sri Anwar. Tapi untuk Pakatan Rakyat, kita hanya ada satu calon, iaitu calon yang paling layak, iaitu Dato' Sri Anwar Ibrahim. Dan kalau apa yang disebut oleh yang kononnya disebut, saya rasa itu tidak benar sama sekali. Saya nanti akan jumpa Dato' Sri Anwar dan kita ada mesyuarat berkala. Saya akan tanya sama dia, apakah kuasa yang dia nak serah kepada saya? Saya rasa ini memang tak timbul, tak wujud langsung. Okay. Saya rasa itu sahaja yang saya nak cakap. Okay, I think kula kau sambil ni kan. Okay, thank you. Okay.